Assalamualaikum. Hari ni Cabi nak buat kuih keria ubi ungu. Okey, jom kita tengok. Okey, mula-mula Cabi potong-potong ubi ungu tu kecil-kecil dulu. Lepas tu kita akan rebus masa dalam 15 minit je, sebab ubi tu kita dah potong halus-halus kan, jadi dia mudah empuk. Okey, sekarang kita ambil bekas dan kita masukkan ubi ungu yang kita dah rebus tadi tu, dah empuk, dan kita lenyek-lenyekkan dia. Gunalah apa pun alat untuk melenyek. Cabi guna gelas saja. Okey, Cabi masukkan sedikit garam untuk rasa dia. Okey, apabila ubi kita dah lenyek elok, sekarang kita masukkan tepung gandum. Cabi guna dalam 2/3 cawan saja. Kita masuk sedikit demi sedikit ya. Okey, Cabi tukar pakai tangan je lah untuk menguli, mudah. Okey, kita masuk sedikit lagi tepung. Tujuan kita masuk sedikit demi sedikit sebab kita nak tengok kelembutan ubi kita tu. Sebab Cabi suka guna, kalau nak makan kuih keria ni lagi rasa ubi lagi sedap lah. Kita tak naklah tepung banyak kan. Jadi kita masukkan sedikit demi sedikit. Okey, apabila kita dah dapat macam ni lah kelembutan dough kita tu, Cabi tak habiskan tau. 2/3 cawan ni masih ada baki dia, jadi Cabi tak masuk semualah. Okey, sekarang ni kita ambil talam dan kita taburkan tepung. Sekarang kita ambil dough kita tadi dan kita bulat-bulatkan dia. Allah, jatuh pula. Okey, kita bulatkan macam ni dan kita lepehkan dia dan buat lubang di tengah seperti kita buat donat. Macam tu, mudah je. Lepas tu kita buat bagi cantik-cantik lah kan. Ikutlah kreativiti kita. Okay, kelembutan dough ni dia mudah tau. Jadi dough ni dia tak lembek, jadi dia tak melekat di tangan. Sedang-sedang aja dia punya kelembutan dough tu. Okey, dengan adunan ni Cabi dapat dalam 9 biji cucur keria, kuih keria. Okay. Saiz dia tak besar sangat dan dia tak kecil sangat. Dia sederhana je, besar tapak tangan ni. Sederhana je. Okay, kalau nak buat saiz kecil rasanya boleh dapat banyak lagi. Okay, sekarang jom kita ke proses untuk menggoreng. Pastikan minyak kita betul-betul panas. Okay, lepas tu kita perlahankan api, agak-agak sederhana je, dan kita bolehlah goreng. Okey, kita terbalikkan kuih kita sebab warna dia warna ungu, jadi susah sikit lah untuk kita nak tahu dia masak ataupun tidak kan. Jadi kita belek-belek lah kita punya kuih tu. Okey, sekarang yang ni pun dah nampak masak, kita bolehlah angkat. Kuih kita pun dah siap. Bolehlah kita salut dengan gula pasir. Alhamdulillah, dah pun siap. Selamat mencuba.